lagi brother. Oh. Main aja, main. Dah aku tahu tadi tahu abang ni nenek gue. Cantik. Strek. Sama aja kau jangan unjuk ikan aku makan. Ayo, ini raja. Abang buat telur ke bang? Jangan kau langkah macam kau habis dah. Dah habis dah. Tak macam ni je mah. Wah. Berlawan nak ambil lah pancing itu tu tarik ke atas. Sini ni. Naik kan tarik ke lah. Strike. Tarik lah bangkat kaki dia. Yo ah. Iyalah bang. Kali dua biasa bisa. Strike bro. Lagi. 20 kilo tak mana tu. Oi. Dia lawannya. Mak wajah orang tu ah. Mak Suhaila. Kau naik ke mana dah? Main kan? Mak. Tercapai cita-cita kawan dah. Wah. Mana Bob? Jom Mantap. Abang ni kau ni. Luar biasa. Apa ah? Ambil apa? Macam awak tengoklah. Ambil anu, gancu. Gancu anu. Ois. Stand sikit. Tak dah. Jangan dipaksa je. Tak dipaksa dulu. Koyak mulut tu. Ikut yo. Bagi dia tak lawan tu. Jangan kencang mana. Bila main ah. Dia kencang mana dia main. Dah hati tu mengenyau. Ikut kan. Kalau saya sempat dia buat lari. Suhaila dia nunggu kat ujung. Raja kau pasangan dengan aku. Dah. Dengan abang dia ni. Ni. Bro, strike besar bro. Kau. Tak, ini curiga awak ni. Bob, Aku takut tali gumbang lah. kapal Kan ada gumbang ni kau. nampak. Ada gumbang meleret di kau ni. Benar ni kau balik benar. Motor. Ikut itu. Nah, jalan apa? Jalan aja. Berak masuk baju. Jalan aja. Pancing nak ambil. Makan tu. Tidak kena pancing ni. Keluarnya aku dah. Alamak. Cuba sikit. Dia apa di Dekat kan? kecangin semua. Biar dia bernafas. Raja. Ini dia. Memang abangku tak tersiup. Tak sama. Lihat dia buka tali ni. Tidak tali buka tali depan. Tu. Buka ni. Buka. Melawan ah. Pancing ini kena lah. Ya, dia tak menolong semua. Penting buka kunci dah. Aman. Tak, ini naikkan aja lah. Naiknya bang. Naik aja. Mak bro. Ini strike paling ganas. Bang Raja punya. Geng kita nih. Uap pokok dia bergetar ah. Payah cakap. Kosong kalau kasih. Aku tu Bang. Raja. Ini target besar nih bro. Tak bisa. Aku megang mancing ni. Aku ni jadi kameramen aja nih. Tepuk tangan. Itu mah. Tu naik tu bagi turun ke atas tu. Banyak tu. 10,000. Gancu. Wah, tengok Bob dah turun tangan dah. Bob terlegeng dah. Oh, sama tu. Itu senior. Dah ganti je. Santai. Nak masuk kamera ni pancing paling pandai. Orang kawan asuh. Jauh bang. Jauh ni. Kameramen tak dapat pegang pancing sekejap dah. Oh, api rokok ambil untung dah. Apa ni? Ni bro, ni strike ganas bro, paling ganas. Wah, Bang Raja punya. Ya. Ni geng kita ni lah besar. Kena orang tak? Kena ni. Gonta ganti dah 2 jam ni bro. Tapi videonya dipotong. Main kan. Dia naik ni, nak naik ni. Mari. Udah nampak geng. Mak geng. Ya Allah Buat tengokkan wah. Kas bro. Lu bawa. Baik. Tekan video Awas. Sabun. Ini dia. Yang hidup selama ni. Dapat kan? Tak. Buat minum.
Pagi ni sengat jauh ke depan tu. Pagi ni sengat jauh ke depan. Oh bro. Ganas bro. Pagi daun ni. Bahaya tu. Kalau tadi mancing besok dapat 15 kilo 15 ni, biji dah. 15 kilo. Biar. Sini kau. Maja. Pegang-pegang kepala usap sikit. Dapat bidang kan. Dia fikir tu. Dia fikir kalau aku tadi mancing dapat ini ni. Berapa asin? Apa? Apa? Apa tu? Dia dalam diam besar mata hari ni. Macam. Parang. Tak. Biar dulu ya. Biar. Mana saya pancing ni? Dapat. Ini ah. Jangan nampak cik tu Bob tu. Apa-apa dah tengah. Bob. Mak bawa dah tu Bob. Dah buat kerja dia, risau. Sayang kan Bob. Sendi tu mah. Okey. Satunya. Ada satu lagi? Satu lagi Bob. Cakap ada satu. Dua dah. Satu. Pakai daun ni satu. Daun satu ni juga jauh usung. Yang model lah mana hentam. Allah Akbar. Mancing mania. Mantap. Ganas. IM. Teman kakak game kena suruh balik ke tepi je dah. Hilang mak ada hati abang 15 kilo ni beb. Lebih lah geng. Target 20 ni. Jadi kau aku 4 bagi dia sampai malu kau. Tu aku cakap tadi kan. Jadi kau pakai umpan apa saja? Dah usah bising mulut abang melecet dulu dah. Okey. Angkat Bob. Penasaran aku Bob. Foto lah satu-satu lah. Wah dah dapat semua ni berbagi rasa tu ambil ikan pancing kang tengok. Ikan kan sembol kawan. Wish. Tangan. Emak geng. Gila Bob. Simpan untuk tani mancing besok. Lagi ingat tak? Inilah juara satu kemarin. Bob, simpan untuk tani mancing besok Bob. Masuk lah ini target orang tu. Awak macam ada tak? Target ni ada targetnya. Ush. Pandai besar lah kena macam mana dapat. Ikan kalah kalau kena sini lah bang. Ya, ke bibir tu. Bibir manis. Bibir manis. Apa pun jenis ikan tak akan jempung lah bang. Cuba sangkut tempat lain. Pakai tang. Dah mati kan. Tak perlu. Biar dia hidupkan. Biar dia hidupkan. Oh satu. Mati tu mata bagus. Ya mata kita pegang tadi Jai. Tak apa Jai, tanya lah Jai. Pegang. Biar aku pegang. Aku dulu. Strike. Berdua lah Jai mak. Saya bolok biar adik dulu. Jelas. Ni dah. 10 kilo. Lebih geng. Pelan. Bawah tempat tu. Dapat Akhirnya. Sama tak foto video. Video. Pusing lah tak gagah gitu. Pusing pagi men ah. Nah. Potong awah, cuma awah. Ni kau mana foto?